itu. Lepas tuh alarm bunyi. Buka pintu. Yang kita lock. Buka dua kali. Lepas tuh cabut OBD. OBD sini. Cari kereta nombor satu. Lepas tu cari Honda. Cari immobilizer 2. Yes. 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 Okay, lose satu kali. Yes, satu kali. Kunci satu. Yes. Lepas tu sini off. On. Off. On. Berapa off on? Dua kali ya. Off. Tiga kali. On. Ah, boleh. Dua, tiga kali. Off on tiga kali. Yes. Nah, ini tak apa, sudah boleh start lah kereta.